Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berita Al-Hijrah 6 Ogos bersama saya Ari Herman Marzi dan juga juru bahasa isyarat malam ini Azrina Muhammad Isa. Kita ke tajuk utama malam ini. Sebar ajaran Millah Abraham kepada anak kandung, pemuzik jalanan di penjara 3 bulan. Juga Perdana Menteri terima permohonan maaf Meta. Sepasang suami isteri warga emas ditemukan rentung dalam kebakaran sebuah rumah 2 tingkat di kampung Pangkalan Lutong pagi tadi. Jurucakap Pusat Gerakan Operasi Bomba Sarawak berkata, mangsa yang dikenali sebagai Abdullah Nassar 77 tahun dan isterinya Jaimah Bada 64 tahun dijumpai pada pukul 12.15 tengah hari di kawasan bilik mandi. Menerima panggilan kecemasan pada 10.55 pagi sebelum pasukan balai bomba dan penyelamat BBP Lutong dan BBP Lopeng digerakkan ke lokasi. Kebakaran melibatkan sebuah rumah 2 tingkat jenis barukal dan telah terbakar 100%. Pasukan bomba juga telah menjumpai 2 jenazah melibatkan sepasang suami isteri yang telah didapati terperangkap di bilik air rumah berkenaan. Api bagaimanapun berjaya dikawal pada jam 11.30 pagi dan mayat-mayat mangsa diserahkan kepada pihak polis untuk bedah siasat. Punca dan kos kerugian juga masih disiasat. Seorang pemuzik jalanan dijatuhi hukuman penjara 3 bulan oleh Mahkamah Tinggi Syariah Seremban selepas mengaku bersalah atas pertuduhan mengajar ajaran sesat berkaitan Millah Abraham terhadap anaknya tahun lalu. Nur Asid Mat Said 50 tahun didapati melakukan kesalahan itu pada 1 Jun hingga 30 Jun 2023 di sebuah rumah di Felda Palong 3, Gemas di Tampin. Mengikut pertuduhan, tertuduh telah mengajar ajaran salah kepada anak lelakinya yang berusia 16 tahun dengan menyatakan akan ada Nabi selepas Nabi Muhammad dan Nabi itu ialah Nabi Mesias. Berikutan itu, tertuduh telah melakukan kesalahan di bawah Seksyen 52 Enakmen Jenayah Syariah Negeri 9 1992 Pindaan 2019 dan boleh didenda tidak melebihi RM5,000 atau dipenjarakan tidak melebihi 2 tahun atau kedua-duanya. Tertuduh yang tidak diwakili peguam memohon hukuman ringan kerana tidak bekerja selain memohon hukuman penjara bermula dari tarikh dia ditahan pada 10 Julai lalu. Terdahulu, pendakwa syar'i Jabatan Pendakwaan Syariah Negeri 9 Abdul Wafi Ramli memohon mahkamah mengenakan hukuman lebih berat kerana ia adalah kesalahan berat berkaitan kesucian agama Islam. Tertuduh juga pada 11 Julai lalu telah dituduh mengajar ajaran itu kepada isterinya dan kali ini pula dituduh mengajar anaknya. Sebelum ini, media melaporkan 3 beranak dipercayai pengikut ajaran sesat Millah Abraham ditahan jahins dalam serbuan di 2 buah rumah berasingan di Sungai Kelama, Gemas dan Palung Tiga, Jempol. Ketua Unit Operasi Bahagian Penguatkuasaan Jahins, Ahmad Zaki Hamzah berkata, pasangan suami isteri berusia 40-an serta anak lelaki mereka berusia 16 tahun itu ditahan kira-kira jam 6 petang 10 Julai lalu. Sementara itu, di Johor, 14 pengikut ajaran sesat Millah Abraham dihadapkan ke Mahkamah Rendah Syariah Batu Pahat atas pertuduhan memiliki bahan penerbitan agama bertentang hukum syarak dan mengingkari pihak berkuasa agama. Pertuduhan terhadap 11 lelaki dan 3 wanita itu dibuat mengikut Seksyen 13(1)(B) dan Seksyen 9 Enakmen Jenayah Negeri Johor 1997. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan kesemua tertuduh selepas pertuduhan dibacakan secara berasingan. Jika sabit kesalahan, tertuduh boleh dikenakan hukuman penjara 2 tahun atau denda tidak lebih RM3,000 selain dikenakan pelucutan hak dan hadir sesi kaunseling. Mahkamah kemudian memerintahkan kesemua tertuduh diikat jamin RM5,000 setiap kesalahan dengan 2 penjamin. Terdahulu, kesemua tertuduh hadir menaiki van penguatkuasa Jabatan Agama Islam Negeri Johor JAINJ dengan kawalan polis dan penguatkuasa JAINJ. Difahamkan seorang pengikut didakwa di Mahkamah Magistrate Muar semalam, manakala lagi dua pengikut dibebaskan dengan jaminan dan dijadikan saksi. Ahad lepas, Exco Hal Ehwal Agama Islam Johor Muhammad Farid Muhammad Khalid berkata, seramai 17 pengikut ajaran sesat itu ditahan dalam operasi serentak di empat daerah iaitu Pontian, Batu Pahat, Segamat dan Muar pada Khamis lalu. Ajaran Millah Abraham difatwakan sesat di Johor pada 30 Julai 2015 dan diwartakan pada 28 April 2016 sebagai ajaran dan fahaman yang menyimpang daripada ajaran Ahli Sunnah wal Jamaah. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim menerima permohonan maaf daripada Meta Platform Incorporated susulan penurunan hantaran ucapan takziah di atas kematian syahid Ismail Hanieh di Facebook dan di Instagram. Menteri Komunikasi Fahmi Fadzil berkata, Perdana Menteri menerima permohonan maaf itu dan berharap kejadian sama tidak berulang. Saya telah memaklumkan bahawa pihak Meta telah bertemu dengan kami dan saya menyampaikan beberapa pandangan. Perdana Menteri menyatakan bahawa berita tentang permohonan maaf daripada pihak Meta ini telah pergi ke seantero dunia, sampai ke dunia Arab. Sepatutnya, Datuk YBTM, Meta should not have made this mistake in the first place. This is not the first time Meta has made this mistake. And I fear this might not be the last time. Sengaja saya sebut dalam bahasa Inggeris supaya mereka boleh faham. Beliau berkata demikian ketika berucap pada Majlis Perhimpunan Bulanan Kementerian Komunikasi bulan Ogos di Putrajaya siang tadi. Dalam pertemuan yang dihadiri Fahmi dan pejabat Perdana Menteri bersama-sama Meta semalam, pihaknya dimaklumkan bahawa Meta memiliki garis panduan berkaitan isu geopolitik yang berubah dari semasa ke semasa. Menurut jurucakap Meta, ia adalah kesilapan operasi dengan hantaran terbabit sudah dimuat naik semula menggunakan label berita yang sahih. Fahmi dalam masa sama turut meminta Meta supaya memastikan Perdana Menteri diberikan layanan yang sama dengan ketua kerajaan lain di seluruh dunia. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim meletakkan syarat pembinaan sekurang-kurangnya 2 blok rumah madani buat golongan B40 dan M40 jika mahu proses kelulusan projek perumahan baru dipercepatkan. Beliau dalam masa sama telah mengeluarkan arahan berkenaan kepada Jabatan Wilayah Persekutuan dan Dewan Bandaraya Kuala Lumpur bagi membantu golongan berpendapatan rendah memiliki kediaman sendiri. Dan tiap perumahan baru, saya arahkan Jabatan Persekutuan dan Dewan Bandaraya. Buat perumahan baru, dia ada tanah, okey. Dia kita luluskan. Kita boleh bagi kelonggaran. Kita boleh percepatkan. Tapi syarat dia, mesti ada 1-2 blok rumah madani untuk rakyat memanfaatkan daripadanya. Ya. Ini ketegasan. Sebab itu saya kata, kalau tegas pimpinannya, tegas penjawat awamnya, banyak boleh selesaikan. Arahan itu susulan permintaan untuk membeli kediaman di sekitar ibu negara sangat tinggi sehingga mencecah puluhan ribu permohonan. Pada masa sama, Perdana Menteri berkata jentera kerajaan perlu dikerah untuk menyelesaikan isu perumahan yang sangat rumit. Atas dasar itu, Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan akan menyediakan 3,000 hingga 4,000 unit perumahan dalam satu-satu tempat. Kerajaan juga katanya akan menumpukan projek-projek rakyat berbanding pembinaan bangunan pencakar langit. Beliau berkata demikian pada Majlis Peluncuran Perumahan Penjawat Awam Malaysia Madani di Bandar Seri Permaisuri Cheras hari ini. Menerusi majlis tersebut, seramai 843 penjawat awam dari pelbagai skim dan grade perkhidmatan telah ditawarkan unit perumahan di Pixel City Central, Nika City Central dan Aman Suri di Bandar Seri Permaisuri. Pelbagai kosmetik tidak bernotifikasi dan ubat perangsang seks bernilai 3.9 juta ringgit dirampas dalam serbuan di Pulau Pinang pada 30 Julai lepas. Serbuan menerusi Ops Legacy 2.0 itu melibatkan 17 premis termasuk kilang, gudang serta kediaman yang dijadikan tempat proses serta simpanan stok barang larangan itu. Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Pulau Pinang JKNPP, Datuk Dr. Fazilah Sheikh Alauddin berkata, ubat perangsang seks yang mengandungi racun berjadual, produk tidak berdaftar serta kosmetik tidak bernotifikasi itu dijual secara dalam talian menerusi platform media sosial. Turut dirampas 7 peranti digital termasuk telefon pintar yang digunakan untuk mempromosi dan menjual produk berkenaan di dalam talian. Pihak KKM mengesyaki produk-produk ni semua daripada dihasilkan di Malaysia. Dia dalam lingkungan 100 ke 200 ringgit. Mengulas mengenai serbuan, Pengarah Bahagian Penguat Kuasa Farmasi Muhammad Zawawi Abdullah berkata, risikan dan siasatan mendapati sindiket itu telah beroperasi sejak 2022. Sementara itu, seramai 9 individu berusia 20 hingga 50 tahun iaitu pemilik kilang dan kaki tangan ditahan bagi membantu siasatan. Mereka yang ditahan dilaporkan tidak mempunyai sebarang kelayakan serta bukan pihak yang sah untuk mengeluarkan produk kesihatan. Baik, selepas ini Cameron Highlands, Santorini hanya tinggal kenangan. Masih bersama Berita Al-Hijrah, Majlis Daerah Cameron Highlands bertindak merobohkan pembinaan haram sebuah lokasi tarikan baru di pusat peranginan tanah tinggi itu dikenali sebagai Cameron Santorini yang diinspirasikan daripada Santorini di Greece. Dalam satu hantaran di Facebook, MDCH berkata tindakan penguatkuasaan yang dibuat terhadap pemilik lokasi tarikan itu tertakluk di bawah Seksyen 70/1 Pembinaan tanpa kelulusan Akta 133, Akta Jalan Parit dan Bangunan 1974. Operasi yang bermula sekitar 9 pagi hingga 11.30 pagi semalam diketuai yang di-Pertua Majlis Daerah Cameron Highlands Ismail Hanieh dan turut melibatkan pejabat daerah dan tanah Cameron Highlands, Polis Diraja Malaysia PDRM, Unit Penguatkuasaan Negeri Pahang UPNP, Jabatan Kerja Raya Cameron Highlands dan Tenaga Nasional Berhad. Sebelum ini Sultan Pahang Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Musafabillah Shah bertitah kekurangan nilai integriti menyebabkan tanah di Pahang sudah mula dijajah oleh pendatang asing secara terang-terangan. Mengambil contoh tanah di Cameron Highlands, Sultan Abdullah bertitah tanah di kawasan itu yang dipajak dan disewa kepada petani kini disewakan kepada warga asing kerana mengikut nafsu dan pentingkan wang ringgit hingga menggadai integriti. Semua pemimpin agama mempunyai peranan dan tanggungjawab untuk merungkai konflik dan menghapuskan api kebencian dengan selalu berpegang teguh kepada prinsip belas kasihan, kasih sayang dan kemaafan. Sultan Perak Sultan Nazrin Muizuddin Shah bertitah ia bagi mewujudkan dunia yang lebih aman dan inklusif kerana semua komuniti dan masyarakat berhak untuk berasa selamat dan dihormati. Baginda bertitah setiap orang tanpa perlu mengambil kira agama, kepercayaan dan latar belakang sepatutnya berasa selamat. Namun hakikatnya terdapat golongan yang dianiaya hanya kerana perbezaan kepercayaan agama. But even in parts of the world which purport to be inclusive, minority populations often experience appalling everyday degradations. Offensive graffiti on the wall near their home, or an insult on their way into work because of something they wear or the color of their skin. We must work to eradicate every one of these acts of aggression from the macro to the micro because all of them, however small, represent an attack on human dignity itself. Baginda bertitah demikian ketika merasmikan Regional Southeast Asia Human Dignity Conference 2024 di Kuala Lumpur pagi tadi. Sementara itu, baginda bertitah bahawa usaha Malaysia untuk menggalakkan perpaduan dan kebersamaan rakyat yang pelbagai telah diiktiraf di peringkat antarabangsa dan ia merupakan satu mesej penting bagi menolak sentimen kebencian yang wujud dalam sesetengah pihak. Turut berlangsung sesi perbincangan diraja yang dipengerusikan fellow Pusat Pengajian Islam University Oxford, Datuk Dr. Afifi Al-Akiti. Sesi itu mengetengahkan isu maruah penduduk di Gaza dan kawasan konflik lain dengan menampilkan panelis dari luar negara. Program Regional Southeast Asia Human Dignity Conference 2024 dianjurkan Institut Kefahaman Islam Malaysia IKIM dengan kerjasama Universiti Brigham Young dan Institut Kebebasan Beragama RFI. Program yang berlangsung bermula hari ini dan esok membawa tema Dignity for Everyone, Everywhere, Best Practices and Success Stories for Building Inclusive Societies. Kesempitan hidup dan keadaan ibu dan ayah mereka menyebabkan tiga beradik dari kampung tebing tinggi Malim Nawa tidak memiliki sijil kelahiran, jauh sekali kad pengenalan. Situasi itu menyebabkan mereka tidak dapat bersekolah dan juga buta huruf. Nasib mereka bagaimanapun terbela apabila masing-masing akhirnya menerima sijil kelahiran dan nekat mahu mengubah hidup. Nur Ashikin Haryandi hanya berpeluang memiliki sijil kelahiran pada usia 21 tahun dan dengan ketiadaan kad pengenalan, dia sukar untuk mendapatkan pekerjaan bagi membantu menambah pendapatan keluarga. Mana-mana je lah dekat kampung, dekat Bandar Baru. Situ je lah dia minta dulu. Alasan sebab tak ada turut beranak, tak ada IC. Sebabkan diorang nak IC je lah. Namun dia bersyukur atas ihsan seorang peniaga kedai makan. Dia diterima untuk bekerja sebagai pencuci pinggan dengan pendapatan RM40 sehari. Tidak mahu terus dianggap keluarga bermasalah, mereka berusaha mengubah hidup dan adik ketiganya Muhammad Haikal 10 tahun dapat bersekolah. Situasi yang dilalui keluarga ini sebelum ini mendapat perhatian ahli Dewan Undangan Negeri Adun Tualang Sekah, Muhammad Azlan Helmi. Beliau mengunjungi keluarga Julai tahun lalu bagi mempermudah urusan tiga beradik berkenaan. Akhirnya, isu yang membelenggu keluarga ini setelah berpuluh tahun, itu sijil kelahiran, dan hari ini kita dah serahkan. Seperti mana yang tuan-tuan lihat tadi, Jabatan Pendaftaran Negeri Perak diketuai oleh Tuan Pengarah selaku Tuan Encik Aswad selaku Tuan Pengarah dan juga Tuan Arif selaku Pegawai Jabatan Pendaftaran Kampar dan Ketua Kampung. Kita dah menyerahkan sijil lahir kepada ketiga-tiga anak ini. Nur Ashikin dan abangnya Muhammad Harudin dijangka mengambil sedikit masa kerana perlu menjalani ujian DNA terlebih dahulu. Muhammad Azlan berkata beliau akan memastikan dua lagi anak pasangan itu mendapat pendidikan selayaknya dan pihak Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM telah menyalurkan bantuan bulanan RM450 bagi tujuan pendidikan. Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPKT melancarkan blueprint ekonomi kitaran bagi sisa pepejal bagi tempoh 2025 hingga 2035. Menterinya Nga Kor Ming berkata pelan tindakan itu bagi memaksimumkan kecekapan sumber dan meminimumkan perjanaan sisa selain menggalakkan pertumbuhan ekonomi menjelang tahun 2050. Blueprint ini kita akan edarkan kepada semua PBT dan juga agensi kerajaan yang terlibat, dan kita harap atas kerjasama yang rapi bersama dengan NGO, pihak akademia, jabatan kerajaan dan lain-lain. We are aiming to turn from trash to cash, from waste to energy. This is the way forward, and the details has been encrypted in this very invaluable books, which is the first ever circular economy blueprint. Nga berkata pelaksanaan ekonomi kitaran dilihat mampu mengurangkan kebergantungan kepada sumber asli, mengurangkan penjanaan sisa, meminimumkan kesan negatif kepada alam sekitar, seterusnya membantu negara mencapai sasaran pelepasan karbon sifar sisa bersih menjelang 2050. Jelas beliau, pendekatan ini juga menawarkan faedah ekonomi dengan mencipta peluang perniagaan baru dan mempromosikan inovasi dan mewujudkan pekerjaan baru. Terdahulu, Nga hadir merasmikan pelancaran Blueprint Ekonomi Kitaran bagi Sisa Pepejal di Ibu Negara. Turut dilancarkan serentak persidangan ekonomi kitaran bertemakan Membina Masa Depan yang Mampan. Nga dalam berita itu berkata kerajaan menyasarkan untuk mencapai kadar kita semula kebangsaan sebanyak 40% menjelang 2025. Menurut Nga, kadar kita semula kebangsaan meningkat lebih daripada 2 kali ganda, mencecah 35.38% tahun lalu berbanding 15.7% pada 2015. Bimbang cuai dengan tanggungjawab sebagai seorang pemimpin, penghulu kampung orang asli Chuau, Sudin Yoh 52 tahun sanggup berkorban tenaga dan wang ringgit demi membina sebuah pondok pengajian Al-Quran untuk anak-anak kecil di kampung itu. Katanya dia tidak mahu masyarakat perkampungannya terus buta Al-Quran dan tidak mengenali Allah. Wartawan Khadiza Faisal bersama jurukamera Dailami Yaakob yang menyertai konvoi sejiwa prihatin Malaysia Madani di Gerik Perak. Ada butirannya. Peluang bertemu Sudin dan penduduk kampung rancangan penempatan sementara RPS Kemar yang terletak di Temenggung Hulu Perak ini memerlukan kami menyelusuri hampir 3 jam perjalanan menaiki bot laju dan kenderaan pacuan 4 roda. Alhamdulillah, selepas sejam perjalanan menaiki speedboat, tiba di JT Pos Kemar. Sebanyak 6 buah kenderaan ini akan membawa tim JAKIM dan juga TV Al-Hijrah menuju ke RPS Kemar dan dianggarkan sekitar 2,000 masyarakat orang asli di sana untuk kami santuni dan untuk kita mengetahui bagaimana reaksi mereka. Jom ikut kami. Pondok inilah satu-satunya tempat anak-anak kecil perkampungan itu mengenal Iqra. Selain menggunakan kayu dari rumah lamanya, pembinaan yang menelan kos RM4,000 itu adalah hasil titik peluhnya sendiri. Menurutnya, 25 tahun dia menetap di kampung itu, masyarakat orang asli yang sudah memeluk Islam katanya masih ada yang tidak tahu membaca Al-Quran, tidak tahu solat, bahkan masih ada yang mengamalkan budaya dan adat terdahulu. Sebab saya sebagai ketua kampung, jadi kalau saya tak buat macam tu, mana saya cuai lah daripada tu. Sudin berharap kerajaan dan agensi agama dapat membantu mereka dalam usaha meramaikan lagi mubaligh yang berdakwah di kampungnya, iaitu dengan memberi kemudahan dari aspek pengangkutan dan penginapan. Harapan kami untuk mereka masuk dan mengajar. Sekarang mereka ulang-alik mereka tinggal di sini lama. Perjalanan itu memang payah sikit lah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى. Berbekalkan minat dengan ilmu kalam suci Al-Quran, Osman Hamzah, 23 tahun, menjadi penduduk orang asli Kemar pertama yang berjaya menghafaz 30 juzuk Al-Quran. Dia yang memeluk agama Islam pada usia 13 tahun tidak pernah rasa terpaksa mengamalkan cara hidup Islam. Dulu masa sekolah dulu, saya ada kawan Islam kan. Jadi bila tengok dorang berkumpul ramai-ramai kan, pergi masuk surau, buat apa, belajar kan. Kalau kat sekolah dulu dia ada asing-asing yang bukan Islam, yang Islam lain belajar. Jadi saya macam terdetik hati macam apa yang mereka buat, apa yang mereka belajar, apa yang mereka buat. Tengok macam masuk surau, belajar dekat surau apa semua. Jadi satu hari tu saya terdetiklah nak ikut, boleh tak kalau saya ikut pergi surau. Masuklah tengok keadaan dia. Waktu malam tu juga ustaz tu syahadahkan. Berkat dakwahnya bermula dalam rumahnya sendiri apabila ibu dan 4 dari 7 lagi adik-beradiknya yang lain memeluk agama Islam. Sementara itu, menurut Timbalan Ketua Pengarah Operasi Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM, Dr. Ruslan Said, pihaknya bersama agensi agama yang lain akan berusaha membantu RPS Kemar mendapat pendidikan agama yang lengkap dan sempurna melalui penggerak masyarakat orang asli. Jadi melalui guru-guru takmir tadilah yang kita bayar awal, yang kita harapkan mereka akan dapat membantu ya, secara ikhlas, secara jelas, secara bertanggungjawab. Ya, bukan semata-mata untuk mendapatkan allowance, tetapi adalah untuk mengembangkan, ya, memberi penjelasan, memberi pendidikan ya, agama kepada masyarakat di sini. Alhamdulillah selesai sudah misi kami menyantuni masyarakat orang asli di RPS Kemar. Dan apa yang boleh disimpulkan adalah mereka ini tidak mengharapkan banyak perkara. Yang mereka harapkan adalah kerajaan dapat membantu mereka lebih lagi, khususnya dalam menyebarluaskan dakwah Islam di Kemar, supaya mereka ini tidak hanya Islam pada kad pengenalan, tapi Islam pada hati. Laporan Khadiza Faisal untuk Berita Al-Hijrah. Agensi Pertahanan Awam Gaza menerima 80 mayat warga Palestin yang tidak dikenali dari pihak berkuasa Israel semalam yang kemudiannya dikebumikan dalam satu kubur besar. Pengarahnya, Yamin Abu Sulaiman berkata pihak berkuasa Israel tidak memberikan sebarang maklumat mengenai mayat itu termasuk nama atau dari mana mereka ditemui. Lelaki berpakaian hazmat dilihat memeriksa mayat yang dibalut dengan plastik biru sebelum memunggahnya dari kontena penghantaran. Mayat-mayat itu kemudiannya disusun untuk dikebumikan di dalam kubur besar. Mayat kemudiannya dikebumikan di tanah perkuburan Turki berhampiran Khan Yunis. المعضلة الأساسية التي واجهناها أن الاحتلال لم يزودنا ببيانات عن هؤلاء الشهداء، لا أسماء ولا أعمار ولا أرقام ولا حتى من أين تم انتشال هؤلاء الشهداء. هذه بحد ذاتها تكون جريمة بحق البشرية وبحق الإنسانية، كون أن أهالي هؤلاء الشهداء لا يعلموا أين تم دفن أبنائهم ولا يعلموا ما هي الحالة التي كان بها أبنائهم. Tambah beliau, pihaknya tidak mengetahui sama ada mereka dibunuh di Gaza atau banduan dari penjara Israel. Beliau berkata pihaknya menerima semua mayat itu di dalam 15 beg yang mengandungi 3 hingga 4 mayat di dalam setiap bungkusan. Pihaknya tidak mampu memeriksa setiap mayat dan hanya mengafankan mayat mengikut beg yang diterima. Tekanan diplomatik terus meningkat bagi mengelak ketegangan berterusan antara Iran dan Israel selepas pembunuhan Ismail Hanieh. Menteri Luar Turkiye Hakan Fidan bagaimanapun menemplak hipokrasi negara-negara barat yang kononnya memperjuangkan keamanan tetapi sebenarnya mahu melindungi Israel dari tindak balas Iran, sedangkan negara haram itu yang memulakan segala huru-hara di rantau itu. Ama olay şöyle bir paterne dönüşmeye başladı. İsrail öldürmeye başlıyor. Sonra işte Mısır'a geliyorlar, bize geliyorlar. Aman işte diğer ülkelere, taraflara söyleyin savaşa girmesinler. Tamam. Hadi girelim yaygınlaşmasın. İsrail İran'ın büyükelçiliğini Şam'da vuruyor. Ondan sonra Mısır'a geliyorlar, bize geliyorlar. İlgili taraflara gidiyor Amerikalar. Aman müdahale edin işte müdahale olmasın. Katanya situasi sama berlaku setelah pembunuhan Hanieh apabila Amerika Syarikat sekali lagi menggesa mahu mengelakkan ketegangan. Jelasnya kebiasaan itu tidak lagi boleh diterima dan menemplak Amerika Syarikat kerana cuba menutup semua kekejaman yang Israel lakukan. Beliau berkata demikian ketika sidang media bersama rakan sejawatnya dari Mesir di Kahirah. Fidan berkata Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu mahu membakar seluruh rantau dengan keganasannya. Beliau turut menyifatkan Israel sebagai anjing yang perlu dikawal tuannya. Artık tasmasını sahipleri eline almalı ve sahip çıkmalı. Bölge daha fazla İsrail provokasyonunu kaldıracak durumda değildir. Hakan Fidan berkata tindakan rejim Tel Aviv telah melampaui had toleransi negara-negara Islam. Tambahnya Barat telah kehilangan maruah moralnya kerana bersubahat dengan kekejaman Israel. Baik, sekian berita Al-Hijrah untuk malam ini. Saya Ari Herman dan jurubahasa isyarat Azrina Muhammad Isa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam.